شيل المكان. شو المكان؟ ايوه تتلو يا واتش اوت. Tú vi. Mi barrio vi. Mi barrio vi. Guarda, basta. E tu tu. Ni ni ortip sapa. Ini apa? Halo, halo, hola. Mari, mari, mari. Kadu ini diksa. Dia ingat saja. Cuma nak umi ya, tapi. Os, itu kan? Ame yo. Mana ini lagi sih nampak? Nampak tak jangan. Kami nak hajar you. Tak kira. Tata. Eh, maklum tu ni. Ada makayam. Aha, mana pintu lo? Yang. Terbang. Ini apa? Ah ini. Ini.
Marked a location. No, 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 watch out. No, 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 nang kuat ke camat tu lah. Bagus. Bo bhai. Sangat pindah hari aja ya. Kita ini apa eh piwang ah hok hok lah hok. Lai gak ditunggu. Lai apa dawan lah. Armu dan nok, mana ya warok ma? Oh, ya, pedung, pedung bu. Warok dah lah. Cek ke yang kada lah. Ayo, apa apa dah? Ini ayo bang. Tuh. Tak apa bang. Tuh. Garanti kill me ada.